Alhamdulillah. Kita ni tuan-tuan, baju ni pun kita tak rasa nikmat. Siapa rasa baju ni nikmat? Hari-hari pakai baju, betul? Hari-hari bangun. Dan hari-hari hidup. Dan sebabkan hari-hari kita hidup, kita tak rasa pun kehidupan ni nikmat. Berapa ramai orang lupa. Macam Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Berapa ramai? Ada orang hari ni tak apa-apa. Untuk ini bukan masalah apa. Doa ni bukannya kita baca. Doa ni berdoa. Dalam keadaan kita baca Alhamdulillahilladzi ahyana. Kita dalam keadaan syukur pada Allah. Segala puji bagi Allah. Ahyana yang menghidupkan kami. Ba'dama amatana. Setelah daripada kematian kami tadi yang kecil. Wa ilaihin nusyur. Tuan-tuan, sebab tu hari ni kita nak berasa segala benda ni nikmat ni. Baju ni. Mungkin kita tak rasa nikmat hari ni. Tapi saya nak beritahu tuan-tuan. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu pernah datang lambat sembahyang Jumaat. Para sahabat tanya, "Wahai Amirul Mukminin, kamu lambat datang sembahyang Jumaat?" Kata Umar, "Demi Allah, aku tunggu bajuku kering. Aku ada satu baju." Tuan-tuan, apa lain baju kita ada? Saya tak suruh tuan-tuan balik bakar semua baju-baju tu. Saya nak beritahu tuan-tuan, menghargai kehidupan ni ialah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menghargai kehidupan ni ialah kehidupan para sahabat radhiyallahu taala anhu majma'in. Tuan-tuan, Ali radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu, Az-Zubair bin Awam radhiyallahu taala anhu, mereka berhimpun ketika pada zaman Umar. Mereka mesyuaratkan satu benda yang mereka tak berani nak buat. Mereka tengok Umar ni dahsyat betul. Bertampal baju Umar. Dan ada satu tampalan baju Umar ni ditampal dengan kulit dan jelas kelihatan oleh para sahabat radhiyallahu anhu ajma'in. Mereka mesyuarat empat orang sahabat besar dan keempat-empat mereka ialah asyara mubasyara, 10 orang dijamin syurga. Ali, Uthman, Talhah, Zubair. Tuan, apa yang mereka mesyuarat? Mereka mesyuarat untuk naikkan gaji Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Kalau saya tanya tuan-tuan, kalau lah gaji kita esok tak kena naik, apa perasaan kita? Seronok tuan-tuan. Gaji naik. Hari ni yang paling jam sekali, pangkat naik, gaji tak naik-naik. Allah Akbar. Pangkat naik, gaji tak naik-naik. Stres betul. 15, 20 tahun kerja, baru pangkat naik. Seronok dah. Alhamdulillah. Gaji tak naik pula dah. Stres balik. Kerja banyak, gaji sama. Tuan-tuan, empat orang sahabat ni mesyuarat untuk naikkan gaji Umar dan tak ada satu orang pun berani nak jumpa Umar untuk bagi tahu tentang perkara. Sedangkan kita tahu Ali ni tegas orang. Dan Uthman ni semua orang malu dengan dia. Tapi mereka berhimpun dan mereka kena beritahu, kita jumpa dengan anak Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidatina Hafsah radhiyallahu taala anha. Kita bagi tahu dekat Hafsah untuk bagi tahu kepada Umar. Hafsah ialah salah seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Hafsah balik jumpa dengan ayah ni. Hafsah kata, "Wahai ayah, para sahabat mesyuarat ni untuk naikkan gaji ayah. Apa pandangannya?" Umar kata, "Wahai Hafsah, bagi tahu siapa nama-nama tu." Hafsah kata, "Wahai ayah, bagi tahu keputusan ayah." Umar kata, "Demi Allah, kalau aku tahu siapa di kalangan mereka yang mesyuarat untuk perkara ni, akan aku kenakan pada wajah mereka sehingga mereka ingat sampai bila-bila apa yang mereka buat ni." Tuan-tuan, ini Umar. Kalau Umar lalu satu jalan, bukan kata budak-budak orang tua pun lagi. Bukan kata orang tu, syaitan pun lari. Nabi kata, seminggu katakan Umar lalu sejalan, jin, syaitan takkan lalu jalan tu seminggu. Kalau kita lalu satu jalan, escort. Jauh kita dengan Nabi dan para sahabat. Sebab tu bila Umar radhiyallahu ta'ala anhu kata macam tu, Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, dia pun tak tahu nak kata apa. Sebab keinginan mereka ialah kebaikan untuk Sayyidina Umar, untuk lihat kehidupan yang baik. Tuan-tuan, agak-agak kenapa Umar sanggup hidup macam tu? Pernah Umar bagi duit. Umar di zaman dia, saya cuba amal. Tuan-tuan kalau boleh amal, tuan-tuan cuba amal perkara ni. Umar tuan-tuan, dia makan daging. Dia beritahu dekat rakyat dia untuk makan daging selang sari. Selang sari makan daging. Kita hari-hari daging. Sari 3 kali daging. Ayam, kambing, lembu, oh hello. Kena pergi haji, unta tak berhenti. Bukan senang dapat unta. Wallah, unta kita balun betul lah dekat Mekah, Madinah. Tuan-tuan, Umar buat peraturan rakyat dia. Sehari, daging, selang,
bau daging. Pernah Umar bagi duit kepada Ibnu Umar untuk beli makanan macam biasa, jumlah yang sama. Dan Ibnu Umar pergi ke pasar untuk beli makanan, dan hari itu dia beli daging. Dan disebabkan harga daging kurang hari itu, murah hari itu, tuan-tuan, Abdullah telah beli daging ada lebihan duit. Dan Abdullah buat keputusan untuk beli lemak daging. Sebab para sahabat ni mereka tak makan lebih daripada satu lauk. Kita makan beridang. Lepas tu angkat, masuk balik yang baru. Angkat, masuk balik baru. Habis ni, ni pula. Habis ni, ni pula. Lepas tu gaul. Allah Akbar. Lepas tu doktor kata semua tak boleh makan. Selesai. Ini kita. Saya sendiri pun baru nak belajar disiplin. Kurangkan makan. Kurangkan makan. Antara asbab doa Allah Ta'ala tak nak boleh makan. Tuan-tuan, bila Abdullah bin Umar beli daging, beli lemak daging, bawa balik jumpa Umar radhiyallahu ta'ala anhu, tengok ada daging, ada lemak daging. Umar dah mula kata, wahai Abdullah, apa yang kamu buat? Abdullah kata, wahai ayah, duit yang sama yang ayah bagi pada saya setiap hari, duit ni yang saya guna. Cuma hari ni harga daging murah. Lebihan yang saya beli lemak daging. Tuan-tuan, lemak daging dengan daging tu satu lauk ke dua lauk? Kalau kita fikir, satu lauk ke dua lauk? Lemak daging ke daging? Satu lah. Daripada daging. Kalau tuan-tuan beli sate, daging, lemak, daging. Biasa sunan ya, tak tahu. Saya rajin juga makan sate. Setakat ni kajian saya macam tu lah. Daging, lemak, daging dia letak. Yang lemak tu lah sedap paling lembut sekali. Tapi ada setengah tu kat pasar malam, dia lemak, daging, lemak. Ha, itu berat. Tuan-tuan, Umar kata, wahai Abdullah, apa yang kamu buat ni? Bila Abdullah jelaskan kepada ayah dia, tuan-tuan, apa yang Umar kata? Cukuplah satu orang itu menjadi orang yang berlebih-lebihan daripada kehidupan dia apabila dia makan apa saja yang dia nak makan. Tuan-tuan, kita makan memang kita makan apa kita nak makan. Tapi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, ini didikan para sahabat. Ini kehidupan mereka yang hari ini kita nak ikut, sebab Nabi sebut ashabikan nujum iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat ni macam bintang di langit, kamu ikut seorang akan pernah sesat sampai bila-bila. Ini sahabat Nabi. Bila Umar radhiyallahu anhu, Hafsah datang untuk beritahu gaji dinaikkan, Umar tengok pada Hafsah. Umar kata, wahai Hafsah, kamu lebih tahu mengenai kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada ayah. Tolong ceritakan kepada ayah bagaimanakah keadaan baju Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah kamu. Hafsah tengok ayah dia. Hafsah kata, wahai ayah, Nabi tak ada baju di rumah saya melainkan hanya cuma dua helai kain berwarna merah yang Nabi biasa gunakan untuk pergi tunaikan solat Jumaat, ataupun Nabi akan gunakan baju ni untuk bertemu dengan rombongan-rombongan yang datang untuk bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ini pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam di rumah Sayyidatina Hafsah radhiyallahu taala anha. Kita balik, kita selak almari kita. Kita, ya Allah, ada punya baju ni. Tuan-tuan, kita pernah lupa baju yang kita ada. Saya tak kata balik buang semua, tak. Saya nak beritahu dengan baju-baju yang kita ada, hargai dulu mereka, para sahabat. Mereka ada cuma beberapa helai pakaian, Nabi cuma ada beberapa helai pakaian, tetapi Islam hidup di zaman mereka. Kita hari ini berpakaian demi pakaian demi pakaian, tapi Islam dan rumah kita pun tak pernah hidup.